kita jumpa lagi. Dah rehat lama tu, dah makan malam suara cukup. Dah relax-relax kan. Kita nak cerita pasal apa ni hari ni? Nak cerita tentang lelaki dan perempuan disatukan menjadi satulah. Itu perkahwinan lah. Kenapa bila orang nak kahwin ni selalu mesti nak ujung-ujung tahun aja? Sebab ujung-ujung tahun ni sejuk. Maksudnya masa suai. Dah je sejuk Bukan masalah sejuk lah. Salah dia cuti sekolah. Apa cerita orang kahwin? Tak adalah. Dia selalu orang nak tahu nak kahwin macam mana, package macam mana, kat mana, konsep macam mana. Kahwin dengar simple tapi banyak susah. Susah ke? Tak. Memang perempuan bagi dia memang susah sebab nak cantikkan, nak jaga daripada hujung rambut ke hujung kaki kan. Sebab tu Esther Spring sekarang ni menawarkan package yang amat sesuai untuk pasangan mempelai yang nak mendirikan rumah tangga. Package kecantikan. Okey. Tapi satu je yang takkan kahwin lagi. Apa tu? Uping Ipin. Sebab dia tak boleh ada wadih. Ada cerita tentang Uping Ipin juga ni. Kan ni Uping Ipin di SACC Mall. Bila 24 hingga 28. Ya, betul. Dan juga kita nak cerita kepada anda, kita akan menampilkan finalis Idola Kecil besok. Dan finalnya, finalnya hari Sabtu 9 malam di TV 9. Jangan lupa. Tengok. Best. Kecil-kecil tapi power, Ma. Yes. Kita jumpa lagi dalam siaran seterusnya lain hari dalam Chop. Bye-bye. Good night. Today's media is about Essence Springs Beautiful Bright Launch, Media Launch. And it is a package on both the facial as well as the body treatment, plus the Dermalogica and Avene products as well. And especially for brides nowadays, they would like to look very good and glowing for their wedding days. Essence Spring will provide them the facility and the package treatment here. For the brides-to-be, I wish that we can here to serve you at Essence Spring, and you can actually visit all our outlets. We have flagship outlets in Surya KLCC, Pavilion, as well as in Penang Green Lane.